Okay, hi, assalamualaikum and good morning to all students to A1. Alright, um, uh, berapa orang dah yang masuk? 11 orang. Okay, uh, tak apa, kita tunggu saja nanti uh, dia orang masuk. Okay, ah, uh, so hari ini kita akan masuk new learning standard. Okay, 10.1.3. Yang mana cikgu dah bagi pun uh, file dalam uh, dalam grup telegram. Okay, yang tu yang cikgu akan guna untuk Uh, untuk mengajar hari ni lah Jadi kalau ada kemudahan untuk print Awak print untuk uh, Supaya nanti bila cikgu explain Sambil-sambil awak boleh jot down okay. uh, Awak boleh sama-sama uh, tulis okay. uh, Supaya nanti bila nak buat latihan Mudah awak boleh refer pada notes Yang cikgu bekalkan hari ni okay. uh, Kalau tak ada printer Tak boleh nak print tak apa Tapi pastikan Salinlah uh, salin lah apa nota-nota yang cikgu uh, akan bagi uh, akan ajar lagi lah. Okay, baik. Alright, so ini hari ni kita akan belajar. Okay, kenapa di sini eh, jaya? Eh. Cikgu punya ni. Okay, alright. Uh, okay. So, uh, geraklah. Okay. So our learning standard hari ni Cikgu nak cover dua learning standard sebab Kita nak habiskan Kita nak habiskan tajuk gradient hari ni Dan minggu depan kita boleh masuk uh, Topik yang baru uh, Okay so kita akan Habiskan gradient hari ni uh, 10.1.3 the learning standard Make generalization For the gradient of a straight line Okay so kita nak tengok uh, Macam mana gradient tu Sebelum ni kita dah, dah belajar ada uh, Three formulas To find gradient. Okay. Uh, so kita nak apply dalam soalan-soalan uh, Yang kita akan tengok ni. Okay. So uh, dalam diagram yang cikgu Lukis yang ni. Okay. Di sini ada. Okay. Awak tengok. Ops. kejap eh. Okay. Sekejap cikgu punya ni set kena cikgu nak kena setting Balik. Sekejap eh kamera cikgu. Ada masalah sikit. Okey. Uh, let's view. Okey. Sekejap eh. Okey. Alright. Start virtual camera. Okey. Okey, nampak eh. Nampak eh. apa yang cikgu tunjuk ni eh. Sekejap calculator tersimpan dulu. Okay. Alright. So kat sini ada two diagram. Okay. Ada two diagram. Diagram yang pertama awak tengok yang ni Chatterson plane. Okay. Dia ada X axis, Y axis and then ada straight line OA. Okay. Yang warna merah tu straight line OA. Awak tengok gradient. Okay. M equals to 2. Maksudnya gradient equals to 2. And yang sebelah kanan ini. Okay straight line OA juga tapi gradient dia M equals to 4. Nampak apa beza dia? Nampak apa beza antara AO, uh, AO, OA yang on the left dengan uh, on the right? Apa beza dia? Guys? Boleh dengar cikgu dah ni? Boleh cikgu. Ah, okay, so apa beza? Beza antara yang Uh, diagram yang pertama ni M equals to 2 dengan diagram yang kedua M equals to 4. Apa beza dari segi gambar tu? Contohkan. The more the value increases the more the line gets straighter. Ya. Yeah. Okey tadi cikgu tengok uh, Amar, Amar jawab ke kecondongan uh, kecondongan uh, okey boleh lah ucapan tu kan okey uh, kecerunan dia berbeza so okey tadi siapa sebut hari Pria ada baca tentang uh, the steepness okey alright so awak tengok gradient m equals to 2 this one gradient m equals to 4 awak tengok the steepness okey the steepness of this straight line okey kalau kita tengok uh, okey m equals to 4 ni dia steeper uh, compared to yang m equals to 2 Okay, so maksudnya kat sini, the more the straight line OA approach y axis, the greater the gradient value and vice versa. Awak tengok, ni OA, okay, OA, okay, dengan yang yang kedua ni OA yang kedua, okay, so line tu semakin dia hampir dengan y axis. Awak bayangkan, awak uh, ada satu batang kayu, awak tolak naik, uh, okey ada daripada apa? Ah, bayangkan yang ni kan awak macam contoh apa cikgu kata uh, kalau orang main uh, sukan lompat berpagar yang bergalah tu lah okay, yang galah tu kan uh, lagi awak dekatkan dengan y axis dia punya gradient increase okay, greater okay, itu maksud dia dan kita boleh tengok lah, kalau kita boleh tengok di sini dia punya steeper Okay yang yang untuk yang m equals to 4 tu steeper Compared to m equals to 2 Okay so the greater the gradient, the steeper the straight line Okay, alright So, uh, the greater uh, the absolute value uh, Kat sini dia guna perkataan absolute value Absolute value maksudnya apa Okay, apa yang dia maksudkan dengan absolute value Kalau kita dapat gradient m equals to negative 2 dan satu lagi m equals to negative 4. Jangan awak compare based on dia punya value tapi kita compare based on the absolute value. Absolute value means that kita akan tengok dari segi dia punya value positif dia. Okay ha, tu, itu absolute value. Okay ha, sebab kalau kita guna kalau kita compare based on value yang ada negatif tu actually negative to represent what for the gradient kalau ha. gradient negatif represent yang macam mana guys kalau m negatif hmm macam mana bentuk line dia anyone ha, sunyi je kelas hari ni ya. Sunyi Baik. ya. Ha? Kalau gradient negatif macam mana? Macam mana bentuk line dia? Ya? Yeah? Adrian? Down. Okay. Movita jawab incline. Uh, ya? Yeah, in, Adrian? Going down dia je. You... Going down. Okay. Ataupun decline line. Okay. So uh, itu kita dah belajar in previous class. Okay. Yang Movita jawab incline tu. Incline untuk positive gradient. M positive. Okay. Kalau... Negative, okay. Negative, the decline line. Okay, kita akan baca daripada left to right, okay, left to right. So yang ni m negative, okay. Uh, so kalau kita nak based on uh, kita nak tengok the steeper of the gradient, okay, the steeper, uh, the steeper of the uh, straight line, kita tengok pada absolute value yang kita let, uh, kita ketepikan uh, value negative tu kita refer pada number dia saja yang ni. Refer pada number saja untuk nak tahu yang mana yang steeper. Okay, so M equals to negative 4, steeper compared to M equals to negative 2. Okay, itu maksudnya nanti kita akan tengok lagi example yang lain. Okay, so there's the greater the absolute value of the gradient, the steeper the straight line. Okay, kita tengok diagram yang lain yang seterusnya. Di sini kita ada straight line yang horizontal. Okay. Horizontal straight line. Okay. Uh, yang cikgu namakan koordinat dia X1. Okay. Yang boleh nampak eh. Kat situ. X1 Y1. This one X2 Y1 juga. Sebab apa cikgu letak Y1? Sebab kat sini value Y dia value yang sama. Okay. Uh, nak tunjuk contoh kat sini lah. Okay. Value Y dia value yang sama. Okay. Then X dia berbeza sebab kita tengok value X Okay, X dia X1 and X2. Kalau kat sini X1 ni let's say 2, uh, X2 ni let's say 4. Ha, macam tu. Okay. Contoh koordinat this one. For example lah, cikgu tunjuk example. Okay. 2, 4. Contoh lah. Okay. Then, koordinat yang satu lagi tu. 4, 4. Value Y, value yang sama. Okay. Bila value Y, value yang sama. Okay. Ataupun kita nampak yang tu horizontal line the gradient is zero. Okay, As actually kita dah cover dah pun dalam previous class. Okay. Alright, this diagram, okay, in this diagram, okay, we have vertical straight line. Okay, vertical line, kita tengok koordinat. X dia, X yang sama. X1, X1. Okay, yang beza dia Y. Value Y dia, value yang berbeza. Y1 dengan Y2. Okay, let's say this one, 4 uh, 4, 6 katakan 4, 6 Katakan this one uh, Value X dia sama 4, 2 for example Okay, value Y yang berbeza Okay, bila kita dapat vertical straight line The gradient is undefined Okay, yang kita dah guna pun dalam formula Okay, yang kita guna Y2 minus Y1 Over X2 minus X1 So Kalau kita uh, tengok okay, y2 minus y1. Okay, 6 minus 2 over 4 minus 4. 4 minus 4, 4, 4, minus 4 is 0. So any number that divide by 0, kita akan dapat undefined. Ha, uh, macam tu juga untuk this example. Actually yang kita dah discuss. Okay, untuk gradient y2 minus y1 over x2 minus x1. Okay. Y uh, kat sini Y dia sama. 4 minus 4 over uh, 4 minus 2. Okay. So yang ni kita akan dapat 0 minus eh, 0 minus pula. 0 over 2. Okay. 0 divide by any number akan dapat 0. Nah, okay. All right. Itu yang awak perlu tahu based on the uh, Chatterson plane and coordinates. Alright. Uh, yang actually kita dah go through the in previous class. Okay, look at this example. Example eight. Okay, you have example eight. Identify the straight line that has the gradient value of positive. Okay, so kita nak tengok. Okay, cuba jawab dekat uh, chat, dekat bahagian chat. Eh? Okay, untuk positive. Name the, name the straight line that have gradient positive. Uh, tulis dekat ruangan chat. Based on this example. Okay, guys boleh? Yang mana yang positif? Gradient. Okay, Durga Sri. Okay, uh, okay dah ada yang jawab. Movita jawab IJMN. Okay, uh, dah ramai yang dah jawab. Okay, uh, okay. Alright. So, banyak yang jawab IJMN. Okay, kita tengok. IJ. Okay, this one IJ. Okay. Alright. IJ, incline line. Okay. Dan MN. Okay betul lah this one positive gradient Okay positive gradient Okay what about negative gradient Yang mana line yang negative gradient Okay boleh jawab di ruangan chat Negative gradient Cikgu guna color lain Untuk negative gradient E F G H K L Okay DG? DG? Ada DG ke? Oh dengan kot. KL dengan EF ke apa benda ni? Anis, Anis jawab. Check, check balik Anis. Okay. Okay. Yang hak lain jawab KL, EF, GH. Kita tengok. Okay. KL. Alright. You have KL yang decline line. Okay. From left to right. Kita tengok daripada left ke right. Okay. Yang decline line. Okay. Kita ada KL, EF, And G H. Okay, uh, itu negatif. Okay, negative gradient. This one negative gradient. Okay, what about zero gradient? Yang mana yang zero gradient? Ya, yeah. AB. Okay, AB zero gradient sebab dia horizontal line. Okay, and undefined. Yang undefined adalah mestilah dapat dah jawapan undefined. Undefined PQ. Yes. Very good. Uh, okay. Okay. Very good. Yang jawab. Okay. Next example 9 Okay. Example 9 Determine the gradient of the four straight line in diagram on the right. State the line with the highest and lowest gradient. Okay. Determine untuk for example Okay. Sekarang kita tengok dulu HI uh, Ada kata apa ni? state the line, the highest and lowest gradient. Okay, the highest gradient. Which one the highest gradient? Based on example nine. Highest gradient. MN. MN. MN or HI? Uh, okay, tengok betul-betul. MN or HI? Ya, yeah, betul. Okay. Uh, okay, saja nak tengok. Okay, so the highest gradient Is MN MN tu dia bukan vertikal lah, dia condong sikit. Ha, okay, alright. <coughs> so yang tu <coughs> the highest gradient. Okay. What about the lowest gradient? Which one has the lowest gradient? OJ. OJ. Yes. OJ. Okay. Very good. Okay. Yang jawab dekat uh, chat pun very good. Okay. So give your reason. Uh, bagi reason. Reason. Hmm. Um, because MN is more nearer to the Y axis So it is more steeper lah hmm, Okay, betul Okay, ataupun awak boleh tengok dalam textbook Page 197 okay, uh, okay, dia bagi dalam ayat yang lain Tapi movita jawab tu betul jugalah Based on apa yang cikgu dah explain tadi Okay, straight line MN is the straight line That has highest gradient And it is more vertically inclined more vertically inclined. Itu cara yang dalam textbook lah. Okay, tapi uh, cara nak jawab tu tak kisah macam mana asalkan konsep yang awak apply tu betul lah. Okay, alright. Untuk uh, OJ, OJ smallest gradient because it is more horizontally inclined. Ha, uh, dia dah nak ke, dia dah nak hori, dah, dia nak jadi horizontal dah. Ha, uh, so itu maksud dia. Okay, itu untuk example 9. Okay, uh, habis dah untuk learning standard 10.1.3. Kita nak based on 10.1.3 tu kita nak tengok based on the value of the gradient. Okay, so awak dah tahu yang mana yang uh, kalau cikgu bagi, okay cikgu bagi value ah. M equals to negative 4 MAB. Okay, MCD bukan mcd ya. Eh. MCD equals to 4. Kemudian cikgu bagi M uh, EF equals to 2 m equals to negative 2 okay which one has the highest gradient 4 ah uh, 4 which grade mab uh, m a b m c d m e d uh, e, e f m g h a b ef and cd Ya betul, A, B and C, D Because bila awak nak tahu yang mana yang highest gradient Ataupun the steeper straight line Okay, you have to refer to the absolute value Okay, absolute value Kat sini memanglah awak tengok 4 paling tinggi Tapi kita ada juga negative 4 Okay, sekarang ni negative tu just represent the direction of the straight line Okay, either incline or decline straight line Okay, so kat sini dia ada dua lah jawapan Okay, ah uh, the high the highest gradient is MAB and MCD. Okay, uh, absolute value based on absolute value kita tukarkan value negatif tukar kepada positif. Alright, next in ten point one point four, okay, determine the gradient of straight line. Okay, look at example ten. Kalau tengok dalam textbook dalam page one hundred ninety eight. Okay. Every day, Jamali fetch water from the river bank near his house and later goes into the forest to search for mushrooms. Calculate the gradient of his house to the forest. Okay, kalau dalam diagram asal dia tak ada gambar segitiga tu. Ha, cikgu yang lukis. Okay, kenapa kita nak dapatkan gambar segitiga ni? Boleh siapa-siapa bagi tahu kenapa kita nak dapatkan gambar segitiga ni? So that we can uh calculate the gradient. Ya, yeah, why? Kenapa macam mana nak calculate gradient based on the the triangle? We will get the vertical distance, horizontal the horizontal distance. Horizontal distance. Ya, yeah, Haripia and Trineshwar Okay Actually kita nak dapatkan Vertical distance, distance Ya yeah, betul Adrian Kita nak dapatkan vertical distance and horizontal distance So uh, kita dah pernah belajar dalam tajuk koordinat okay kita dah identify yang mana uh, Vertical distance and horizontal distance so that's why Dekat sini diagram ni cikgu lukis That triangle Okay From house To forest Okay daripada house ke forest. Okay. Uh, okay. Nah, dah, tak nampak yang cikgu tunjuk ni. Daripada house ke forest. Kalau kita just lukis straight line, kita tak nampak yang mana vertical uh, distance, yang mana horizontal distance. So kita lukis triangle. Okay, so ini dia punya triangle. Okay, triangle yang ni yang cikgu dah lukis semula dekat bawah tu. Okay, sekejap eh. Okay, so kalau based on this diagram, okay, The vertical distance 50 minus 20. Okay, sebab dia bagi yang keseluruhan ni 50. And then daripada riverbank ke Jamali House 20. Dia punya vertical distance. So, kita tolak. Okay, so kat sini is 30 meter. Alright, so vertical distance. ah uh, vertical distance yang mana vertical distance berapa? Berapa vertical distance? 30, 30. meter. 30. 30 okay, meter. 30 meter ataupun boleh tulis 30 over 10. Okay, 30 over 10 then you simplify akan dapat 3. The gradient is 3. Okay, alright next. Untuk river bank to his house. So kita yang triangle yang cikgu lukis warna hijau tu. Okay, so cikgu keluarkan that triangle. Okay, house Okay, dia punya vertical distance 20 meter. Okay, house ke river bank then horizontal distance is 40. Uh, just kita masukkan, apply dia. Daripada situation yang ada ni, kita apply balik vertical distance and horizontal distance. Vertical distance is 20 divided by 40. Simplify dapat berapa? This one simplify? 1 over 2. Yes, 1 over 2. So the gradient is 1 over 2. Okay, ha, uh, gradient bagi dalam fraction ataupun dalam improper fraction kalau awak dapat improper fraction. Okay. Oh tadi cikgu kata dua saja. Hari ni last, sorry. Last. Ha, uh, ada tiga learning standard hari ni. Last, problem solving. <coughs> okay, problem solving involve the gradient of straight line. Okay, just apply what you have learned. Okay, about gradient. Ha, uh, kita nak solve problems. Okay, kita tengok example 11. Okay determine the x-intercept of straight line that pass through the point P0, negative 4. Okay, sebelum cikgu terlupa, kalau awak ada satu straight line, okay, kata adakan this one, uh, this one the straight line, kemudian ada point, let's say here is point A, point B and point C. Okay. Alright. So, sini MAB, kalau MAB is equals to 2, okay, what is gradient of BC? Ah, uh. 2 also teacher. Okay, kenapa? Kenapa gradient dia 2 juga? Siapa jawab tadi? Hari Priya eh. Okay, kenapa MBC is also equals to 2? Maybe it is a straight line. Okay, kenapa ada kataan maybe? <laughs> Okay actually uh, betul lah betul Harpia jawab Okay janganlah jawab maybe okay uh, Betul yang kena yakin dengan jawapan awak Because okay ABC is on the same straight line Okay bila point tu on the same straight line The gradient pun sama Okay alright ini yang konsep yang awak perlu tahu Okay so kalau cikgu tanya what is MAC Gradient of AC What is gradient of AC? Ha. Two. Two. Also two. Because, okay, AB, uh, uh, AC pun on the same straight line. Okay, dan satu lagi. Okay, uh, another example. Lukis kat mana? Cikgu lukis kat atas ni eh. Okay. Kalau awak ada two straight line yang parallel two straight line that parallel. For example, this one line PQ. Okay, this one line PQ. Alright, and this one line RS. Katakan eh, this one RS. Okay, kalau cikgu kata MPQ is equals to 3. Okay, what is MRS? 3 also teacher. Yeah, three okay, also. kenapa? Also. Because, because they are, because they are parallel Yes very good because Okay PR and PQ and RS are parallel Okay satu lagi konsep yang awak perlu tahu Okay selain daripada on straight line tu On the same straight line gradient dia sama Satu lagi konsep yang awak perlu tahu dia kalau parallel line The gradient are equal So here MRS is equals to MPQ Okay MRS equals to MPQ so MRS is equals to 3 Okay, alright. Okay, so kita masuk dalam problem solving sebab nanti awak akan apply dalam problem solving ya. Ah, these two concept yang cikgu. Okay. Hey. Uh, oh, okay. Adrian ni mesti ada masalah internet dia lambat sikit jawab. Okay, it's okay. Alright. Okay, determine the x-intercept of straight line that pass through the point 0, 4 and 0, negative 4 with the gradient negative 2. Okay, in this question, in this example, dia bagi dah satu koordinat untuk P. Okey. Ada koordinat P. Okey. 0, negative 4. Dan dia dah bagi gradient. Gradient negative 2. Okey. So kat sini kalau awak lukis diagram eh. Kalau lukis diagram. Okey. Let's say diagram dia. Ah, ni. Okey. Kecil ni Okay, ah. Okey. Negatif. Okay, ah, negatif. Okay, so line dia line yang decline line. Okay, alright. Then ada kat sini, okay, yang intersect itu point P. Zero, negative four. Kalau kat sini negative four. Okay, zero, negative four. Okay, kalau X equals to zero, dia punya koordinat ni, okay. Koordinat kan ada X, Y. Okay, kalau X to zero, Maksudnya itu adalah y-intercept okay. okay Saya tulis, ha? cikgu tulis When x equals to 0 Therefore it is Y-intercept Okay, y-intercept Okay, kalau awak dapat Koordinat Kalau dapat koordinat When y equals to 0 Let's say uh, Contohnya 4, 0 4, 0 is point at the X-intercept Okay, bila Y 0, X intercept. Bila X 0, Y intercept. Okay, alright. Okay, kita berbalik kepada soalan yang tadi. Okay, soalan ni minta X intercept. Okay, kalau based on uh, soalan yang dia bagi, dia dah bagi koordinat. Okay, koordinat 0, negative 4. So, this represent, okay, yang ini represent Y intercept. Sekejap eh. Okay. Saya so, guna colour lain sekejap. Okay. This one represent Y intercept. Okay. Ha, tak cukup juga nak tulis tu. Y intercept. Okay. Sebab X zero. Okay. So kita boleh apply. Kita cuba fikir yang mana satu formula yang kita nak guna. Sebab gradient dia ada tiga formula yang awak boleh guna. Vertical over horizontal dan kemudian x uh, X2 Uh, Y2 minus Y1 over X2 minus X1 Dan satu lagi guna intercept So kita sekarang ni kita apply Okay sebab soalan ni minta X intercept so kita apply The formula yang ada intercept Okay so kita masukkan value Okay masukkan value Okay uh, gradient dah ada Gradient negative 2 Okay gradient negative 2 Is equals to Negative. Jangan lupa ada negatif untuk nak apply uh, this formula. Negative Y intercept. Uh, dalam soalan ada dia bagi P0 negative 4. So the Y intercept is negative 4. Okay. Ambil koordinat Y tu. Y coordinates tu. Okay. Over X intercept. Okay. Over X intercept. And then I will apply apa yang dah belajar dalam algebraic. Uh, equation Okay linear equation uh, Maksudnya awak cross multiply Okay cross multiply So uh, Sebelah kiri ni akan ada X intercept Okay X intercept Is equals to Negative Negative 4 Over negative 2 Okay sebab kita dah cross multiply Okay cross multiply uh, Okay Okay Alright. This one is actually 1. Okay. Alright. So selesaikan this one. Okay. So dapat berapa X intercept tu? Negatif dalam kurungan negative 4 over negative 2. Simplified akan dapat berapa? Negative 2. Yes. Yes. Negative 2. Okay. Uh, sebab ada tiga tanda negatif tu. Okay, ada tanda, tiga tanda negatif. So, answer akan dapat negatif. Okay, so y, uh, X intercept is negative 2. Okay, so bila dapat soalan, kena fikir which formula that you have to apply. Okay, alright. Kita tengok another example. B, determine the coordinate Y intercept. Ah, uh, This question pula minta Y intercept of straight line that pass through the point Q60. Ah, tadi cikgu dah explain tadi yang kat atas tadi. Okay. Ah, uh, tentang this one. Okay. Uh, when X equals to zero, Y intercept. When ah, uh, Y equals to zero, X intercept. So kat sini yang awak dah ada ni sebenarnya. Okay. Sekejap eh. Okay. This one coordinate Q is actually X intercept. Sebab Y equals to zero. Y coordinate tu. Okay, akan ha, ni x, y. Okay, so itu adalah x-intercept. Ha, cikgu tulis c pun nampak lain dah ni. Okay, intercept. Okay, kemudian dia bagi gradient. Okay, so masih lagi boleh guna formula, formula macam mana untuk dapat gradient? This one? Intercept. Gradient. Yeah, intercept. Gradient is equals to. Uh, negative y-intercept Okay, y-intercept over x-intercept Okay, x-intercept And then you masukkan value Substitute the value Okay, gradient is 1 over 3 Okay, equals to Nak cari, okay yang ni negative mesti ada Nak cari y-intercept Y intercept Over What is the value of X intercept? 6 6, yes 6 And then you cross multiply Okay Cross multiply Okay Okay, cikgu tunjuk kat sebelah tepi ni ya Sebab dah tak muat dah Okay So, bila cross multiply Okay Cikgu nak letak negatif tu Cikgu bagi dekat 6 uh, Okay, sebab nak mudahkan cikgu nak kira nanti Okay, nak mudahkan cikgu nak kira tu negatif tu cikgu tak nak letak kat Y. Y intercept tu bagi dekat negatif 6. Okay, uh, faham tak bila cikgu cakap macam tu cikgu bagi dekat negatif, dekat 6 tu, negatif tu. So, dia akan jadi macam ni eh. Dia akan jadi 1 times negative 6. Uh, negatif ni cikgu bagi, alah kala lain. Sekejap eh. Negatif ni cikgu bawakan sekali dengan 6. Okay, uh, untuk mudahkan calculation. Alright. And then equals to 3 times y intercept. Macam ah, aku tak muat, aku tulis macam ni saja eh. Okay. And then kita nak cari y intercept. Kita nak cari y intercept. So 3 tu kita bawa ke left hand side. Ataupun okay cikgu tunjuk. Cikgu letakkan. Cikgu cuma ubah sahaja kedudukan ni eh? Ni actually awak dah belajar dah masa uh, linear equation. Okay. Sepatutnya tahulah benda ni. Okay. Okay. So nak cari y intercept. Y intercept is equals to negative 6 divide by 3. Okay. Ah, dah terlindungkan cikgu dah. Okay. Cikgu naikkan ke atas. Okay. Alright. So, simplify dapat berapa ni? What is the value of Y intercept? Negative 2. Yes. Negative 2. Okay, uh, negative 6 divided by 3 is equals to negative 2. Okay, bila cikgu tunjuk example yang ni, maksudnya dalam tajuk gradient, you also have to apply the the concept of linear equation. Uh, yang belajar dalam uh, chapter berapa? Huh? chapter 2 kot. Tak ingat lah cikgu chapter berapa. Tapi ada awak, awak dah belajar dah. Untuk linear. Oh, bukan, bukan. Ni awak belajar masa form 1. Nah, uh, dah belajar. Okay. Alright. Next example 12. Okay. Right. Calculate the value of V in the diagram below. Okay. So V tu unknown. Okay. Kod, uh, dia punya yang tu kalau kita tengok straight line tadi cikgu dah explain. Okay. Yang intersect pada Y uh, X axis itu adalah X intercept. Yang straight uh, dia intersect dekat Y axis. Okay. This one. Alamak Sekejap eh Okay Ini kat sini X intercept Okay Yang kat sini ialah Y intercept Okay So masih lagi guna formula Intercept Okay to find uh, What is value V the unknown So kita masukkan dekat sini gradient Dia dah bagi dalam example ni uh, Dalam soalan <coughs> dia dah bagi m equals to 4. So kita masukkan value dalam equation. Okay. Uh, gradient is 4 equals to y intercept. Okay jangan lupa ada tanda negatif dulu. Negatif kemudian Negative y. Y intercept. Over. Okay x intercept kat sini berapa? What is the x intercept? What is x intercept? V. Yes. Kat sini, x intercept is V. Ha, Cikgu dah labelkan pun dekat dalam diagram tu. Okay. And then you cross multiply. So, dia akan jadi V is equals to okay, negative, negative 8 over 4. Therefore, berapa value V? Solve this one, dapat berapa value V? tu. Negatif, negatif, uh, negatif, negatif, positif. So, 8 over 4 is 2. Positive 2. Okay. Alright. Uh, Next. Ada lagi tak? Next. Okay. Berapa example semua eh? Lupa dah cikgu pun. Ah, ha, dah tak ada dah. dah last ni. Okay. Ah, uh, ni yang nak susah sikit. Dan ni hot question lah. Okay. Ni yang nak susah sikit. Dia bagi dalam example 13. Given A. Dia bagi coordinate. Negatif 9, 2. B, negatif 7, 2. C, negatif 4, 3. And D, negatif 6, negatif 1. Are the vertices of a quadrilateral? Dia sebut kat sini vertices of quadrilateral tapi dia kita tak tahu what types of quadrilateral kat sini. Uh, soalan tu yang soalan tu tanya determine the type of the quadrilateral. Quadrilateral ni ada banyak ada square, ada rectangle, ada parallelogram, ada rhombus, ada kite, ha, okay. ada trapezium. Ha, itu adalah quadrilateral yang dah belajar masa form 1. The type of quadrilateral. So based on this question, okay, macam mana nak determine the type of quadrilateral? Actually ada two Uh, method, ada dua cara, solution Okay, yang pertama you draw The Charterson plane and then you mark You plot all the point And then akan nampaklah bentuk Bentuk quadrilateral tu, okay Tapi sekarang ni kita nak apply Untuk gradient, okay Alright, okay Untuk um, Apa ni Polygon eh, kalau polygon Okay, kalau dia tulis nama poligon A, B, C, D, means that dia ikut turutan tau. Ha, contoh lah ha, cikgu lukis ni. Okay, A, B, C, D. Dia akan ikut turutan. Dia punya uh, apa ni, point-point tu. Dia tak boleh eh, dia tak boleh tiba-tiba dekat sini dia letak D, eh, eh, ni boleh. Sekejap eh, sekejap, tunggu sekejap. Dia tak boleh tiba-tiba kat sini A, C, B, D. Ha, tak ikut turutan macam tu. Tak boleh. Itu untuk name the uh, polygon. Okay, so kalau kat sini kita boleh assume that okay, A, B, C, D ni dia dalam kedudukan yang berturutan lah. Ha, okay, that's why kat sini cikgu letak M, A, B. Kalau awak tengok sini cikgu letak M, A, B. Okay. Alright, M, A, B Tak nampak eh Sekejap eh Okay, kat sini cikgu tulis sebagai M, A, B This one, B, C Okay, maksudnya ada straight line A, B Okay Sekejap Okay, ada straight line A, B Kemudian B sambung ke C C sambung ke D Okay, D sambung ke A Okay, so kalau awak tengok pada yang cikgu dah tulis kat situ, MBC, MCD, MAD ataupun NDA pun samalah. Okay, alright, so kita akan cari based on gradient. Okay, alright, hari tu kita dah belajar macam mana nak gunakan this formula. Okay, so cuba masukkan formula dalam, uh, masukkan formula, masukkan value dalam this formula. So refer kepada koordinat uh, A and B. Ha, macam mana nak dapat ya, Macam mana awak nak tahu yang mana Yang pertama yang mana yang kedua ha, Itu cikgu dah explain Look at the x coordinate Look at the uh, x coordinate Okay and then Which is bigger uh, It is known as x1 And which yeah. is smaller It is known as x2 Okay so here which one is x1 uh, Which one is x2 Which one is bigger uh, Negative 7 Negative 7 Ha, uh, okay. Alright. So yang negative 7 akan jadi yang 1 lah. X1. Okay. So okay. Y. Okay. Y1. Okay. Macam mana? Y2 minus Y1. Okay. So kat sini. Ini cikgu pesalin soalan betul ke? Sekejap eh. Nak tengok balik. Takut tersilap salin soalan. Hmm, kat mana ni eh? Okay, ha, betul lah. Okay, alright. So, MAB, okay, MAB 2 minus 2. Okay, sebab so Y. Okay, yang ni X, Y. X, Y. Okay, alright. Kemudian over. Okay, X minus X. Okay, negative 7 minus negative 2. 0.9. Okay. So, dapat berapa ni? 0 over negative 2. Sekejap eh, cikgu salin soalan betul ke? Oh, cikgu salin soalan salah. Tu cikgu tengok pelik je. Uh, sekejap uh, eh. Ke soalan dalam textbook ni yang bagi salah. Sekejap, sekejap cikgu check balik. Sebab kat sini cikgu, kita akan dapat 0 kan? Gradient 0. Teacher, mm. You, uh, mm so uh, ah. over uh, sorry 2 minus 2 over negative 9 minus negative 7 2 minus 2 2 minus 2 over negative 9 minus negative 7 negative oh sorry ha so negative 9 Okay, tapi pun apapun kalau kita guna this one kita akan dapat zero is it the gradient yes teacher ha tapi dalam textbook Cikgu rasa textbook ni yang bagi soalan salah ni Sekejap eh, cikgu tengok balik. Eh, Sri betul. Okey, cuma dia salah kat sini. Okey, okey. Alright. Cikgu betulkan soalan kat sini eh. Sebab dalam textbook pun memang dalam question dia salah bagi soalan ni. Okey, this one is actually negative ah. Ha? Negative 2. Sekejap eh, tengok balik. Point A, negative 9, negative 2. Point B, negative 7, 2. C, negative 4, 3. Okey, alright. Ini yang betul kan Koordinat yang betul. So, Okey, kita tengok semula. Okey. So, okey ni yang uh, B yang ke, berapa tadi? B yang pertama kan? B yang pertama. Jadi, negative 2 minus 2. Ha, okey. Negative 2 minus 2 over negative 9 minus negative 7. Okey, yang ni yang betul punya. Okey, soalan tadi yang silap sikit. Okay. Alright. So akan dapat berapa this one? Gradient? 2. Okay. Negative 2 minus negative 2 is negative 4 over negative 9 minus negative 7? 2. Negative 2. So two. you simplify dapat 2. Uh, okay. Alright. Okay. And then okay kita akan tengok yang BC pula. Okey, B dengan C. Yang mana yang pertama, yang mana yang kedua? Tengok pada value X. Negatif 4, C. C, X. C, C yang pertama. C yang pertama. Okey, so negatif uh, 2 minus 2 minus 3. Okey, 2 minus 3 over negatif 7. Minus negative 4 Okay, so Berapa? 2 minus 3 2 minus 3 Negatif 1 Negatif 1 Yes, over negatif 7 Minus negatif 4 Negatif 3 Negatif 3 So, the gradient is 1 over 3 Okay, alright Okay kita tengok yang seterusnya C, D pula. Ha, C dengan D. C dengan D. Yang mana C. yang pertama? C. C, C yang pertama. C. So D, uh, okay, negative 6. Saya cukup kecilkan lah. Saya cukup tak nampak lagi. Okay. So, negative 1 negative 1. Betul kan? Uh, lah. negative 1 minus 3 over um, mm, negative 6. Minus negative four. Okay, so, berapa ni one uh, negative one minus negative three, Berapa? Negative Negative four. Negative four over negative six minus negative four. Negative two. Yes, negative, negative two. Two. Okay. Uh, you need, um uh, apa ni? integer, awak dah belajar integer okay, dalam rational number tu. Kena tahu macam mana positif, tolak negatif semua tu kena tahulah. Okay, ataupun uh, nak cepat tekan calculator. Alright, uh, right. so dapat berapa ni? Dapat 2. positive 2. Ya, yeah, positive 2. Okay, last sekali AD. Okay, so kita refer pada AD. Yang mana yang jadi yang kedua, yang jadi pertama, yang mana? D first. D, will become first. D will become first. Okay, so maksudnya A akan tolak dengan D. Saya cikgu kecilkan dulu. Okay, so D will become first. Maksudnya A minus D, is it? Betul, saya guna dah dah dah. dah. Okay, negative 2 minus negative 1 over negative 9 minus negative 6. Okay, so Okay selesaikan this one. Negative 2 minus negative 1. Negative 1. Negative 1 over negative 9 minus negative 6. Negative 3. Negative 3. Okay then simplify akan dapat 1 over 3. Uh, okay tu anjur kota yang kat sini yang susah sikit nak kena tengok betul-betul yang mana. Uh, akan jadi yang pertama yang kedua tu lah uh, Okay X2 yang mana X2 Mana X1 semua tu Okay so kita tengok kat sini based on this uh, Yang kita dah calculate tadi Kita dapat MAB equals to 2 Dan MCD kita dapat Equals to 2 Begitu juga dengan MBC ada 1 over 3 Dan MAD 1 over 3 kita ada Straight line dua straight line yang Gradient dia sama Okay, kita ada dua straight line yang gradient dia sama. Okay, bila tadi cikgu dah explain. Okay, uh, okay, two, okay. Kita luk, cuba lukis lah, kan. kita cuba lukis ataupun awak, cikgu tengok masa 9.32. Okay, awak tengok dalam da page 200. Okay, page 200. Saya cikgu buka textbook juga. Page 200. Hmm, 200. 200 200 eh awak banyak sangat ni Sekejap ya 201 Okay page 200 Dalam page 200 dia dah lukis diagram tu Okay Alright So di sini kita nampak bentuk apa ni What types of quadrilateral Paral Paral Parallel yeah. Parallelogram parallelogram sebab apa nama dia parallelogram it has par two, two parallel sides, sides be Parallel, really dua sides mesti parallel yes betul okey hari pia 3 3 3 mesh 1 okey okey awak tengok kat situ Okay straight line AD parallel to straight line BC ha kita dah calculate tadi Okay and then straight line AB is parallel to straight line DC so A, B, C, D is parallelogram. Parallelogram dia ada two pairs yang parallel. Okay. Uh, okay. So kita akan dapat uh, parallelogram. Okay. So itulah cara untuk awak apply konsep yang ada dalam gradient untuk problem solving. Okay. Uh, kalau problem solving ni memang kena fikirkan lah. Awak kena fikirkan uh, apa ni which method ataupun which formula you have to apply. Okay, alright So, untuk exercise for today Okay, memang rasa macam banyak eh Yang nampak macam banyak kat sini Okay, okay exercise for today Nampak? Okay Textbook page 201 To page 204 uh, Ada berapa page? Maksudnya ada 5 page Okay Self-practice 10.1 Question 6, 7 and 9 Okay, uh, kalau tengok dalam textbook, page 201 lah. Okay, question 6, 7, lepas tu uh, question 9 tu dalam page 202. Okay, and satu lagi, generating generating excellence, uh, yang ni hot question untuk dapatkan TP5, performance level 5, question 6, 7, 9 and 12. Okay, uh, cikgu tak suruh submit hari ni. Okay, cikgu tak minta submit hari ni. Kalau tak siap hari ni, awak masih lagi boleh lengkapkan pada kelas yang satu waktu hari, hari apa? Hari, hari Isnin. Okay, faham apa yang nak kena buat? Teacher do it one Faham, book. cikgu. Okay, uh, biasa, uh, awak ada Max 1 and Max 2 kan? Hari tu yang cikgu suruh buat notes tu dalam Max 2, is it? Yes, teacher. Yes, teacher. Uh, so, continue with Max 2. Okay. Alright. Jangan lupa index uh, self-practice 10.1 and generating excellence. Okay. Any other question yang nak tanya? No for me teacher. Okay. Hari Pia tak ada. Yang lain-lain? Ada cikgu. Okay, tak ada Masya. Tak ada. Okay Masha okay. Ha? Ah. Okay. Masya, okay. Buat kerja dah hantar lah Masha lah. Okey, kalau ada yang tak faham boleh tanya, boleh personal mesej kat cikgu. Tak apa, cikgu akan reply. Cuma uh, cepat atau lambat je lah betul tak lah, Anik? Uh, cuma cikgu tak ingat ada, cikgu tak jawab lagi ada yang Aniknya tu. Uh, yang tu cikgu tak tengok balik lagi. Ada uh, Anik tanya tu. Cikgu akan reply. Awak punya soalan cikgu akan reply. Cuma uh, cepat atau lambat saja untuk cikgu reply tu. Okay, so kalau tak ada apa-apa itu sahaja untuk hari ini Terima kasih dan tahniah yang hadir pada hari ini Okay, bye, Assalamualaikum Thank you, teacher Thank you, teacher Okay Thank you, teacher Yeah Thank you, teacher Yeah, you're welcome